Untuk kalinya, Viva Palestina Malaysia VPM menganjurkan Festival Filem Kuala Lumpur Palestin KLPFF di Ibu Negara. Pengerusi VPM Dato' Dr. Musa Muhammad Nordin berkata, anjuran festival itu adalah bertujuan untuk mempamerkan filem-filem terbaik mengenai Palestin yang dikumpul dari seluruh Asia. Menurut Musa, filem-filem ini terbukti mampu memberi impak besar kepada penonton antarabangsa dan secara tidak langsung rakyat Malaysia turut akan diberi pendedahan mengenai kehidupan masyarakat di Palestin. Dilancarkan oleh bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, filem-filem ini akan ditayangkan secara percuma kepada orang ramai bermula 4 hingga 6 Februari depan. Dr. Mahathir berkata filem itu adalah hanya sebahagian daripada kisah yang dilalui oleh penduduk di Palestin. Dia untuk menyedarkan orang semua, bukan saja orang Islam, semua orang tentang kezaliman Israel. Oleh kerana itu, kalau kita hukum apa nama keadilan, kita patutlah sokong Palestin. Filem yang akan ditayangkan di Golden Screen Cinemas di Pavilion itu akan memfokuskan kepada isu-isu kemanusiaan yang melanda di Palestin.